Hai semua, apa khabar semua? Jadi hari ini saya bawa sahabat-sahabat datang melawat kebun Agropinta. Jadi dekat sini kami ada tanam pelbagai jenis tanaman lah. Jadi Agropinta ialah satu syarikat yang menawarkan khidmat nasihat agronomi, agro consultancy, dan masa yang sama kami pun ada keluarkan kita punya produk-produk agro. Contohnya baja organik, booster organik, lepas itu kawalan burner, pelosak organik. Semua pun kami guna pendekatan organik. Okay. Mari kita lihat tepi kilang ni kami ada tanam tanaman sayur-sayur lah. Jadi dekat sini kami ada pandan, pokok sambung nyawa, kucai, cili padi. Semua sekarang kementerian juga menggalakkan kami buat kebun sayur sendiri, tanam tepi rumah. Dekat rumah tu nanti kita bila-bila saja kita petik sedikit sayur semua ini, kita boleh terus masakan. Dekat sini kita boleh tengok cili padi. Kami semua guna cara organik, tak guna racun kimia, dan boleh lihat dia memang cantik. Buah dia cantik, tak putus-putus, bunga pun cantik. Jadi inilah kami guna cara organik, cara Agropinta. Dekat sini kami pun ada lagi sayur manis. Jadi dekat sini sayur manis ini pun kami tanam guna keratan akar. Jadi banyak yang tanya, bolehkah kita tanam sayur manis melalui keratan akar? Sebenarnya dia boleh. Jadi hanya kita kena pilih keratan akar yang sihat, dan dia ada kriteria dia lah. Nanti kita akan tunjuk cara kita demo dan dapatkan sayur manis yang sihat, dan cara pilih sayur manis keratan tu macam mana kita potong, kita trim. Jadi kita boleh tengok sini pelbagai peringkat. Jadi ini lebih kurang sudah 1 tahun. Ini yang baru kita cucuk tanam. Jadi kita boleh tengok dekat sini. Jadi ini yang baru tanam punya. Jadi ini lebih kurang selepas seminggu lah. Lebih kurang selepas seminggu, anak daun pucuk baru dia sudah keluar. Jadi kita masih boleh dia untuk dia tumbuh lagi limbun, lagi subur, macam ini. Macam ini, jadi kita sekali tanam tu kita boleh dapat hasil tak putus-putus. Lepas itu sayur manis juga boleh tanam dekat pasu. Tak semestinya tanam atas tanah. Jadi tanam dekat pasu tu kita boleh, kalau kita nak tanam dia density tinggi sikit, high density, kita boleh tanam letak banyak keratan dalam satu pasu. Jadi dia akan sekaligus pushkan hasil dia. Jadi kita boleh dapat banyak dalam masa yang singkat lah. Kalau katakan kita nak dia lagi tinggi, kita kena pindah pasu lah. Tapi setakat ini nampak okey. Baik. Jadi mungkin ada yang akan tanya, tanah yang sesuai untuk ini sayur manis. Jadi ini tanah hitam organik, tapi kita ada campur sikit kandungan tanah liat. Jadi ini contoh dia lah. Kita ada tanah hitam campur sikit tanah liat, tanah topsoil, untuk bantu dia pegang nutrien. Karena kalau tanah organik ataupun pasir semata-mata saja kan, dia terlalu longgar, tak dapat pegang nutrien. Lepas itu kalau pokok dia sudah besar kan, dia susah nak pegang dia punya nutrien. Jadi nanti dia akan goyang-goyang. Jadi kita nak pastikan dia tegak, berdiri. Jadi kita punya tanah kena campur sedikit, mungkin 10-30% punya tanah liat ataupun topsoil lah. Kita campur gau-gau, baru kita tabur atas pasu. Gau, baru kita tabur atas pasu. Jadi jangan lupa like, share dan follow. Dekat sini pun kita pun kedai TikTok kami pun ada jual booster-booster yang sesuai untuk sayur manis, dan juga kita ada jual keratan sayur manis yang fresh, yang confirm sudah ada akar. Jadi kadang-kadang yang baru punya, kalau kita lihat dia mungkin belum ada akar lagi. Jadi tengok, yang ini belum ada akar lagi. Belum ada akar lagi, tapi nanti kami akan kongsi sedikit tips-tips lah, di mana cara kami lawat keratan ini dengan booster akar untuk dapatkan dia punya akar tumbuh lagi cepat. Betul. Kalau kita tengok, kalau katakan kita pilih yang sudah subur besar punya kan, saya pilih satu. Tengok, dia punya akar sudah mula tumbuh. Jadi dia punya akar sudah ada. Walaupun tengok dia yang tadi saya cabut yang ini. Jadi walaupun dia punya pucuk belum banyak lagi, tapi dia sudah mula ada akar. Jadi akar yang sihat pun kita boleh lihat dia sebenarnya adalah akar yang berwarna putih. Jadi
Jadi kalau dia warna coklat hitam tu mungkin air terlalu banyak, ataupun kadang-kadang kita pilihan keratan ni kan, kita kena pilih keratan yang sihat. Masa kita potong tapakan keratan, mungkin kita pergi pasar mana-mana kan, kita ambil beli sayur manis, tapakan keratan tu, batang tu jangan buang. Tapi kita kena pilih yang sihat punya lah. Kalau tak sihat punya nanti dia akan kuning, ya, tak dapat naik. Kadang-kadang pun kita pun ada buat eksperimen macam ini, kuning punya dia sudah tak jadi lah. Kena yang hijau subur macam ini. Baik, jadi saya petik satu, ya, cuba tengok yang ini. Kita petik yang ini, kita tengok. Ini tengok, akar dia ada. Jadi memang dia boleh. Jadi untuk tanam sayur manis ini ada beberapa cara. Selain daripada keratan, kita juga kalau dia sudah besar kan, dia ada bunga, lepas itu dia ada dia punya biji. Kita pun boleh tanam sayur manis melalui biji. Tapi cara yang sangat senang, cepat, kerana nak dapat biji itu kan pokok kena sangat besar, baru dapat berbunga, dapat buah, ambil biji. Jadi kalau kita nak cara yang paling simple, paling cepat dan yang paling cost effective, pergi pasar mana kan, beli sayur, ambil keratan, cucuk saja dengan lawatan yang sesuai, treatment yang sesuai, nanti kita boleh naikkan dia. Dari sinilah kita ada sayur manis. Kalau nak kerja lagi senang, dapatkan dari kedai Agropinta satu ikat, kita tawarkan dalam satu ikat 15 keratan yang confirm sudah ada pucuk dan confirm ada akar, dan kami pun akan bagi extra, termasuk juga bagi booster-booster tanaman. Jadi Agropinta kami bukan sahaja ada kebun R&D sendiri, ada juga dekat sini kami test plot untuk tanaman-tanaman yang guna booster Agropinta. Jadi Ustaz Kazim ialah duta syarikat. Kalau sahabat-sahabat tengok kita punya profile, tengok kita punya produk katalog kan, Ustaz Kazim ialah duta rasmi Agropinta. Produk-produk Agropinta pun kami bekalkan kepada tempat Ustaz Kazim dekat Dusun Al-Barakah sana. Jadi kalau sahabat-sahabat pernah pergi program istimewa Ustaz Kazim kan, boleh jumpa tim kami. Tim kami, pasukan kami pun ada dekat sana buat pameran produk. Jadi kita boleh tengok. Memang sangat subur dan tak susah kalau kita nak tanam. Lepas itu, sini kita ada simpan sikit bekas-bekas untuk simpan air hujan, yang mana kita boleh ambil, kita boleh silam balik. Jadi tak bazir. Tempat-tempat kosong yang ada celah-celah tu, kita kutip air hujan, kita silam. Lepas itu kan, kita juga ada satu produk booster yang kita boleh campur dengan air saja. Lepas itu kita boleh tabur, silam sekali. Booster kami dia ada immunity antibody semula, jadi kita panggil kitin dan amino acid. Jadi dengan itu kan, produk kami ni jarang guna racun kimia. Jadi dekat sini kita boleh tengok keratan dia subur, sihat, dan memang tak nampak sebarang aplikasi racun kimia. Kalau kita boleh tengokkan daun-daun dia pun, kalau kita terbalikkan tengok, dia semua memang sihat. Jadi sayur manis ini memang bagus kalau kita nak buat sup semua itu. Baik, jadi sekarang kita tengok keliling tepi kilang Agropinta. Di sini kita ada banyak lagi jenis tanaman. Ada yang tanya, boleh ke kalau kita tanam dekat polybag? Boleh saja, tak ada masalah. Atas tanah polybag palsu pun boleh. Jadi ini pokok, tengok dia memang macam kayu. Ini sudah lama lah. Lepas itu kita trimkan dia, dan lepas itu kami cucuk balik. Jadi yang ini kan kalau kita tanam satu pasu saja memang boleh. Tak habis-habis, tak putus-putus makan. Dekat sini ada banyak lagi. Dekat sini kami boleh tengok ada. Pertama sekali kita kena pentinglah pilih keratan sayur manis yang sehat, segar. Lepas itu boleh tengok satu batang keratan sahaja, kita trimkan dia punya branch tepi. Lepas itu satu keratan kita boleh potong, trim, jadikan 2-3 keratan. Jadi dari satu keratan batang kita boleh buatkan 3-4 keratan untuk tanaman. Jadi ini memang jimat. Dan hasil dia memang banyak. Jadi sangat senang. Kita dari satu keratan saja kita boleh pecah jadi beberapa keratan. Lepas itu dekat sini pun kami punya keratan pun
untuk tadi seperti kami kongsilah, untuk menggalakkan keratan ini dapat berakar dengan cepat kan. Jadi kami juga lawat dia dengan okey, soalan perlahan okey, mungkin line tak bagus lah. Okey, terima kasih atas komen. Jadi biar saya tingkatkan, adjust sikit. Okey, baik. Jadi untuk keratan ini kan kita nak dia dari keratan yang licin sampai dia membentuk akar, memang kita ada treatment dia lah. Jadi dekat sini kami showkan boleh guna ini booster akar, parti booster penggerak akar. Ini adalah parti, jadi kita hanya buang tuang satu cap, guna cap ini tuang satu cap, tuang dekat sini, kita rendam satu malam. Tak perlu rendam banyak kali, rendam satu malam cukup, kerana rendam satu malam dia punya bahan-bahan dalam ini, khasiat ini kan, dia sudah boleh menyerap masuk. Jadi kalau kita rendam terlalu lama kan, nanti dia akan busuk. Jadi kita tak payah. Kita rendam satu malam sudah okey. Kalau katakan sibuk tak sempat nak tanam kan, buang air itu buat lagi, buat yang fresh punya. Jadi cara dia untuk satu tong ini, satu baudi ini, kita satu cap, buang satu cap, masuk campur dengan air, simpan 6-8 jam ke satu malam, esok pagi pindah tanam. Tak sempat, jangan bendam ini macam nanti dia akan rosak. Kita buang air itu, lepas itu kita nak bancur lagi pun boleh, ataupun kita tinggal dekat sana. Tapi kalau kita sudah buat keratan, sudah rendam kan, kita showkan dalam 2 hari kena pindah tanam lah. Kalau tak, nanti dia akan rosak, dia akan lepuk. Kita tengok. Pertama sekali kita buangkan side-side ranting-ranting tu. Lepas itu kita simpan rendam dengan booster akar. Nanti kita akan pindah tanam. Jadi dekat sini, dapat tengok. Ini peringkat yang baru saja kita cucuk tanam lah. Yang ini sudah lebih kurang sebulan. Lepas itu, ini pula adalah jenis tanaman sayur lain. Ini adalah pokok sambung nyawa. Ini keratan dia. Sambung nyawa ataupun bayam Okinawa pun boleh kita tanam melalui keratan. Jadi sayur manis bukan sahaja katakan tanam melalui biji dia. Dia ada bunga, dia ada biji. Tapi itu kena tunggu lama. Dia sangat besar tu baru boleh dapat bunga biji dia. Cara paling simple, potong keratan. Keratan pun kita kena pilih. Yang ini masih lembut, tak strong lagi. Jadi tak sesuai. Apa yang kita pilih tu kita kena tengok. Dia punya keratan kan. Macam yang ini. Kuat, sehat dan keras. Jadi yang baru mula fresh punya masih tak sesuai. Jadi biasa kalau kita tengok yang ini atas ini pun tak sesuai dijadikan sebagai keratan. Yang bawah sini masih ada chance, tapi ini masih kecil lagi lah. Kita boleh tengok. Ini lebih kurang seminggu. Seminggu lepas kita cucuk tanam, kita akan tengok. Biasa dalam seminggu tu anak pucuk tu sudah keluar. Tapi kalau katakan kita nak tengok akar, mungkin belum lagi. Tengok chance belum lagi. Belum lagi ada akar, tapi pucuk dia sudah ada. Tapi bagi dia lagi beberapa hari, kita tengok. Kita berubah ke peringkat yang lain. Kalau katakan, kalau dia ada lebih sepasang daun, ada daun matang macam ini kan, lebih daripada, kalau ini anak pucuk daun ini belum lagi lah. Kalau katakan dia sudah ada daun yang berkembang ini, biasa akar sudah ada. Kita tengok, akar sudah ada. Ini putih punya hairy root, dia akar beramput. Tengok, dia sudah ada akar dia. Jadi dia kena ada daun yang berkembang. Kalau hanya pucuk daun saja, kalau macam ini daun baru mula, belum lagi. Dia ambil sikit masa. Kalau sudah ada akar kan, sudah ada akar, biasa confirm akan hidup. Dengan syarat air kena bagi, cahaya kena ada sikit. Lepas itu kalau boleh kita tambah booster untuk kuatkan dia. Jadi sini karena kita ada aktiviti komersial, industrial, jadi kita tanam banyak lah. Tapi dekat rumah tu satu pasu pun cukup makan, tak habis-habis. Tak kira saiz pasu panjang ataupun polybag pun sudah cukup. Jadi sangat senang untuk kita tanam. Jadi booster kami semua pun Ustaz Kazimila Duta Syarikat
untuk booster-booster agropinta. Jadi kadang-kadang kami pun buat live dekat tempat Ustaz Kazim lah. Baik, jadi kalau katakan kita hanya 1-2 pasu saja, kita nak cara simple, nak siap banco, dekat sini kami boleh cuba guna yang NutriBoost. NutriBoost ini juga produk viral. Dia siap banco organik, kita spray-spray saja. Kalau katakan rumah ada anak buru, kucing semua itu kan, tak risau. Kita hanya ambil, kita spray-spray saja. Jadi kita pun sepintas selalu tengok lagi apa yang kami tanam dekat sini. Jadi kami juga ada ini ketumbar Jawa, ceko, banyak lagi jenis tanaman lah yang agropinta ada. Itu ini kita punya kebun sendiri. Kita ada buat test plot untuk cuba produk-produk kami, dan seterusnya. Kami boleh tengok sini lagi. Tanaman-tanaman sayur lain, semua ada dekat sini. Baik. Kunyit pun ada. Okay. Sini pun satu lagi tanaman viral. Ini adalah bawang dayak. Bawang dayak. Jadi dia bagus untuk yang katakan kaki yang tak kuat sakit kan. Dia adalah satu tanaman tradisional. Jadi ini adalah tanaman bawang dayak. Jadi pun kami semua guna cara organik. Jadi sangat senang untuk kita tanam. Baik, seterusnya sini lagi. Tengok. Sayur manis ini kan, kalau kita tanam dia baik-baik, dia memang boleh naik sangat tinggi. Setinggi macam tinggi manusia pun boleh. Jadi dia panas sikit, jadi dia daun layu sikit, tapi nanti kita kekau ada silam, nanti petang tak panas ataupun awal pagi cahaya tak terik. Jadi dia memang dia akan di cover balik dia daun. Jadi bukan satu masalah besar. Ini kita pun ada lagi. Ini ada jenis pudina, Mexican mint. Kita baru gunakan dia, bangunkan dia untuk kita punya produk kawalan organik lah. Jadi kita tak guna racun kimia, kita guna herba untuk kawal pelosak. Jadi dekat sini boleh tengok. Walaupun kita di kawasan lapang, kami ini dekat kawasan kilang, kawasan industri, kilang agropinta, compound kilang agropinta. Jadi kita boleh lihat. Kita boleh lihat, walaupun dia kawasan luas kan. Sayur-sayur yang kami tanam semua ini jarang kita lihat ada masalah pelosak, penyakit. Hanya pun ada pun yang hanya tanaman yang sudah tua, itu saja. Dia aging sendiri. Jadi kita boleh tengok. Jadi kita sini pun buat satu canopy shaded untuk katakan tanaman yang baru tanam tu kan. Dia masih muda tanam, jadi kita cahaya kena bagi, tapi jangan terlalu panas. Jadi kat sini kita boleh tengok. Kita pun kena pandai pilih keratan yang subur, gemuk. Kalau terlalu kurus itu kan dia susah untuk buatkan dia jadi pokok sayur manis. Jadi dari keratan tanam dia boleh jadi sebagai pokok. Jadi sangat senang dan tanam sekali saja. Nanti kita boleh dari satu pasu kita boleh buat pecah jadi beberapa pasu. Kerana keratan tu kita boleh potong, kita boleh trim, kita boleh cucuk. Jadi ini memang sangat senang. Sahabat-sahabat, inilah produk-produk booster kami. Jadi dekat sini agropinta bukan sahaja jual baja, kami juga ada khidmat nasihat agronomi, dan kami juga tanam sayur-sayur untuk ekspor sendiri. Dan semua adalah produk organik dan suci bersih. Kerana Datuk Ustaz Kazim ialah duta syarikat. Jadi kadang-kadang ikuti kami punya TikTok kan, tengok kita punya live video. Memang kami ada banyak event dengan Datuk lah. Produk ini pun kami bekalkan kepada telatak dusun Al-Barakah dekat Manjoy dan juga dekat Songkai. Tanaman-tanaman sama sana tu semua kami sumbang baja kepada tempat Ustaz Kazim. Baik, jadi inilah sayur manis. Jadi sahabat-sahabat, untuk sayur manis ini kalau katakan nak senang, nak dapatkan yang confirm hidup, boleh dapat dengan dari TikTok kami, dari kedai TikTok kami. Lepas itu tanam sendiri. Nak dia lagi subur, kami juga ada produk-produk booster yang sesuai. Jadi banyak jenis tanaman. Ini bromelia, nanas, bunga nanas, daun bunga nanas. Jadi booster-booster yang tadi saya kongsi tu, kami ada beberapa lah. Yang ini siap banco, ini produk viral.
sangat senang untuk kami guna. Lepas itu adalah ini pati booster penggerak akar. Ini semua keratan berguna. Tak kira keratan mulberry ataupun pokok sambung nyawa. Sini kita ada. Kita ada mulberry, sambung nyawa, tanaman-tanaman. Kita untuk menggerakkan akar dia. Dan satu lagi, kami ada yang amino pro. Ini adalah booster amino acid premium. Dia bukan sahaja boleh bagi nutrien NPK. Dia sangat senang, dia ada sebut. Kita bancuh dengan air, kita nak silam, nak spray boleh, nak tabur terus pun boleh. Itu sebab kita sini, bekas ini kawasan yang ada ruangan sikit, kita simpan, kutip air hujan, kita bancuh, kita spray, dan kita silam. Sembuh pun boleh, tabur terus pun boleh. Apa ciri-ciri unik produk ini ialah dia bukan sahaja organik untuk tingkatkan pertumbuhan. Dia ada amino acid. Ada kucing pun ada dekat sini. Jadi kita ada beberapa ekor kucing tolong kita jaga kilang. Dekat sini pun dia bukan sahaja tingkatkan pertumbuhan, dia boleh tingkatkan ketahanan. Terutama kalau katakan cuaca panas kan, kita letak amino acid ini, dia boleh bantu. Dia boleh bantu tingkatkan ketahanan terhadap cuaca panas, cuaca ekstrim, dan juga tingkatkan ketahanan terhadap pelosak dan penyakit. Jadi inilah kita sambil cuti, kita trim sayur manis. Tadi kami baru kongsi cara dapatkan keratan yang sehat dan cara kita trim keratan dan cara tips-tips untuk pasti dapatkan keratan sayur manis yang boleh menjadikan pokok sayur manis yang confirm boleh hidup. Bukan sahaja pertama sekali dari pilihan keratan sampai lawatan terhadap keratan itu, kita kena buat treatment sikit. Lepas itu kita tak nak, kalau kita nak optimumkan dia, kita boleh tambah khasiat dengan booster. Memang dulu ada orang kata ini memang sayur manis tanam tepi jalan pun boleh hidup, itu betul. Tapi kita kena tengok kalau tanam tepi jalan itu kan, sama ada apa yang kita bagi untuk pokok sayur manis dekat tepi jalan, sama ada air longkang ke ataupun apa, ataupun baja yang kita tak tahu apa hasil dia, apa punca sumber baja itu. Tapi untuk Agropinta booster, kami punya semua lawat dengan booster organik yang melalui ujian makmau. Kami juga ambil satu langkah advance lagi. Memang tak ada produk baja yang buat ujian, kita panggil ini porcine test, DNA test. Kita punya produk sumber organik kita ni adalah sumber bukan haiwan. Kita adalah guna sumber tumbuh-tumbuhan dan DNA testkan produk kami, baja kami suci dan bersih. Jadi inilah satu ciri-ciri unik produk Agropinta yang kami ada. Kalau kita berbanding dengan katakan produk-produk dekat luar, dekat pasaran, kita buat lab test bukan saja test dia punya kesuburan, kita test dia bebas daripada logam berat, daripada barang-barang yang berbahaya. Kita juga test dia. Tengok kucing, ini kucing yang jaga kilang. Kita juga test dia, tidak ada unsur-unsur yang katakan kotor-kotor. Jadi inilah live hari ini. Terima kasih semua.